Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam harapan, salam perpaduan, salam reformasi kepada semua rakan-rakan uh, yang sempat bersama saya di channel YouTube saya dan juga di uh, TikTok ya. Yeah. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih di atas sokongan yang anda berikan uh, kepada saya dan juga channel YouTube dan uh, yang telah pun subscribe saya ucapkan ribuan terima kasih. Yang belum subscribe uh, sekali lagi saya alu-alukan uh, untuk anda bersama sama ya subscribe dan komen berikan pandangan pendapat anda share atau berikan idea kepada saya ya saya setiap kali uh, komen yang anda hantar di channel YouTube saya akan baca kesemuanya ya saya akan baca dan ada juga beberapa cadangan daripada rakan-rakan yang minta saya ulas satu isu atau satu tajuk yang minta saya kupas ya uh, saya kupaslah ya mana yang saya rasa sesuai dan juga Uh, yang perlu saya kupas, saya akan kupas. Jadi uh, pandangan anda, komen anda saya amat hargai lah ya. Boleh bagikan idea ya dalam komen di channel YouTube. Uh, nyatakan ya apakah topik ya apakah perkara -apa yang anda rasa perlu saya kupas ya uh, atau meminta pandangan uh, daripada saya untuk uh, saya kongsikan uh, dengan anda Okey. hari ini saya nak cerita tentang uh, khususnya berkenaan dengan parti keadilan ya di media sosial dan juga hasil daripada pertemuan saya dengan beberapa rakan ya, daripada beberapa pihak yang mereka menyaksikan agak uh, bimbang ya bila setelah kita uh, membentuk kajian uh, perpaduan ini dan telah kita menabalkan uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sebagai perdana menteri ya dan kita bersyukur uh, kerana akhirnya uh, presiden keadilan itu pengurusi pertahanan itu akhirnya dapat kita nobatkan Sebagai perdana menteri yang begitu lama, ya puluhan tahun kita nanti nantikan uh, saat ini dan lebih kurang satu bulan lebih, ya beliau telah pun uh, memimpin negara kita sebagai seorang perdana menteri dan tentunya tidak ada untuk kita menilai uh, setakat ini, ya kemajuan prestasi beliau, tapi yang pastinya dalam sebulan lebih dia jadi perdana menteri begitu banyak, ya perkara-perkara yang tidak kita jangkakan dan uh, beliau telah pun mampu melaksanakan beberapa janji yang telah beliau selalu sebut dalam ceramah-ceramahnya yang telah beliau tunaikan dan beberapa lagi perancangan-perancangan yang sedang beliau laksanakan dan akan dilaksanakan dan kita bersabarlah supaya Tuhan memberikan petunjuk dan hidayah dan juga kekuatan kepada beliau untuk beliau meneruskan apakah cita-citanya yang ingin dibawa dalam membantu khususnya kepada rakyat di negara kita ini Uh, cuma yang menjadi kebimbangan kepada kita uh, bila Dato Sri Anwar Ibrahim itu telah pun kita tabalkan menjadi perdana menteri uh, saya dapat lihat bahawa program ataupun uh, gerakan ya parti-parti uh, di cabang-cabang nampak agak uh, menurun uh, sebelum PRU dulu, kita nampak agak hebat jugalah ya menjelang PRU ya dengan kempennya dengan jentralnya dengan program-program berbagai-bagai program yang dapat kita lihat tetapi bila kita berjaya bentuk kerajaan dia agak uh, perlahan ya agak perlahan Uh, kemungkinan uh, disebabkan oleh uh, iklim ya, suasana uh, sekarang ini, suasana banjir yang mungkin agak sedikit sebanyak membataskan pergerakan cabang-cabang uh, dan mungkin juga mereka lebih fokus kepada memberi bantuan kepada mangsa-mangsa banjir. Ya, uh, menggerakkan jentera untuk uh, membantu mangsa-mangsa banjir terutamanya di pantai timur ya itu juga ada satu kewajarannya dan juga uh, alasan yang boleh kita fikirkan menasabahlah ya uh, tetapi uh, alhamdulillah setakat ini kita lihat uh, keadaan banjir agak menurun ya menurun dan uh, uh, saya rasa uh, sudah sampai masanya ya setiap uh, cabang keadilan khususnya ya menggerakkan kembali jentera mereka ya uh, kali ini kita menggerakkan jentera kita bukan untuk uh, mendapatkan ya, kuasa dalam pilihan raya kerana pilihan raya baru saja selesai kita telah pun membentuk kerajaan ya, kerajaan perpaduan ini tetapi program-program di cabang-cabang itu lebih kepada berkhidmat uh, kepada masyarakat uh, atas nama ya, bawa nama membawa nama kerajaan perpaduan itu sendiri ya membawa nama kerajaan perpaduan itu sendiri dan saya selalu sebut bahawa uh, mempertahankan ya, mempertahankan kuasa itu lebih sukar daripada untuk mendapatkan kuasa. Ya, kita ada pengalaman, kita telah menjadi kerajaan satu ketika dan akhirnya kita uh, kita dikhianati dan kerajaan itu tumbang selama 22 bulan. Ya, uh, selama 22 bulan. Uh, itu adalah angkara daripada pengkhianat-pengkhianat. Pada kali ini, insyaAllah ya, kita rasakan tidak ada lagi ya, uh, ada di parlimen yang mungkin nak mengkhianati kita. Terutamanya di dalam kerajaan perpaduan itu sendiri ya musuh-musuh luar tu biasalah ya mana tentulah mereka akan memikirkan strateginya plannya perancangannya ya ha, terutamanya daripada Muhyiddin ya sampai sekarang hari ini pun masih belum boleh menerima kenyataan bahawa beliau tidak boleh ya tidak layak dan tidak diberikan kepercayaan ya aa, untuk menjadi perdana menteri ya beliau bukan saja ditolak oleh rakyat tetapi beliau juga aa, ditolak uh, melalui proses di istana dan akhirnya ya, ditolak juga di dalam parlimen. Ha, jadi memang tak adalah. Ya, bukan rezeki Muhyiddin lah. Ya, dia cuma uh, patut bersyukur lah ya, kerana dapat menjadi Perdana Menteri melalui tebuk atap. Ya, melalui pengkhianatan. Kalau dia tak kianat, dia tak merasa jadi Perdana Menteri. Ya. Ha, itu dia. Ya, dia patut bersyukur. Ha, bersyukur lah. Ha, bersyukur sebab uh, dengan kerja jahat dia, dia dapat juga jadi Perdana Menteri. Ya, tetapi oleh kerana uh, jawatan yang dia perolehi itu dengan cara yang tak betul, cara yang bercanggah dengan Islam, ya, dengan tata uh, etika sebagai seorang ahli politik, ya, dengan tata etika uh, Islam itu sendiri, ya, dengan maruah dan moral Islam itu sendiri, dia ternyata ya melanggar maruah dan juga moral prinsip Islam itu sendiri di dalam mendapatkan kuasa ya tak kisahlah walaupun dia dibantu oleh parti-parti lebay sekalipun ya parti lebay pun sama ya bersubahat untuk mengangkat sebuah kerajaan yang terang-terang melanggar prinsip demokrasi ya terang-terang ha, melanggar prinsip demokrasi ah ha, bak kata haji hadi dia kata kerajaan yang dia bentuk kerajaan yang dia sendiri plan ya untuk mengkhianati kerajaan PAH itu ya dia kata, dia kata itu adalah mengikut demokrasi sebab melalui proses parlimen ya ha, tapi haji hadi lupa Muhyiddin jadi Perdana Menteri tidak pernah diperakui di dalam parlimen. Ha, itu fakta. Dia tidak tidak sama seperti Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya? Dia dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya. Ya? Iaitu gabungan Pertahan Harapan yang paling besar. 82 kerusi. Dia paling besar. Ya? Dipilih oleh rakyat. Ha, cuma tak cukup untuk pemerintah bersendirian. Tak cukup. Ya? Ha, tapi rakyat memberi kepercayaan ya majoriti rakyat beri kerajaan kepada beliau untuk menjadi Perdana Menteri ya akhirnya dia mengetuai kerajaan perpaduan itu bersama dengan Belasan Nasional apabila Perikatan Nasional tidak mahu bersama dengan Perikatan Harapan kerana kononnya ada di <laughs> ini banyak kali saya ulang ya ha, isunya bukan di isunya kerana dia tidak dapat dan, dan dia tidak ditawarkan sebagai Perdana Menteri Ya, sebab dia tidak ditawarkan sebagai Perdana Menteri maka dia menolak kerajaan perpaduan itu Yeah. Nah, jadi uh, proses yang dialami uh, selepas Pihak Raya itu adalah mengikut undang-undang demokrasi yeah. demokrasi dipatuhi proses mengikut perlembagaan juga yeah. iaitu melalui perkenaan di-Pertuan Agong uh, kepercayaan di-Pertuan Agong bahkan Majlis Raja-Raja juga telah dilalui oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kemudian yang terakhir iaitu institusi yang paling penting dalam amalan demokrasi iaitu Parlimen itu si yang paling penting. Ya. Dalam amalan demokrasi iaitu di parlimen, di parlimen pun ya tidak ada apa ni tidak ada bantahan sama sekali. Ya, yang ada sokongan. Yang membantah tak ada. Ya. Yang berdiam diri, ah itu adalah ya, berdiam diri. Jadi bila berdiam ni, kalau ikut petua orang tua-tua dulu, ya, kalau berdiam diri itu tandanya setuju. Ha. Ya. Ha, kalau dia tak setuju, sudah pasti dah dia akan bantah dalam parlimen itu hari. Ya, paling-paling ha, tidaknya dia akan kemukakan usul untuk mengadakan undi belah bagi supaya dia dapat buktikan, ya, dia dapat membuktikan bahawa Muhyiddin itu tidak menipu apabila Muhyiddin mengatakan dia ada jumlah yang cukup. Ya, ha, itu apa ni? Muhyiddin sebut dia ada jumlah yang cukup. Haji Adi pun sebut, ya, sudah cukup jumlah ya sudah lebih jumlah itu di luar parlimen ya uh, haji hadi menyalak di luar parlimen Ya, boleh dengar ajalah ya dia kena buktikan di dalam parlimen tetapi malangnya saudara ya dia gagal membuktikan sama sekali ya bahkan berdiam diri mengatakan tak sokong pun tak ada kata sokong pun tak ada ya uh, mohon untuk mengadakan undi berbahagi pun tak ada ya terus diam membisu. Ha, ah, jadi pada penyokong kena persoalkan, ya. Kena persoalkan, jangan biarkan. Kalau kamu sayang kepada parti kamu, bersatu ataupun sayang kepada PAS ataupun sayang kepada Perikatan Nasional, kamu kena tanya pemimpin kamu. Ya, mengapa peluang yang terbuka luas? Ya tak mudah saudara. Tak mudah pada menteri sendiri minta dia diadili, minta dia dihakimi di dalam parlimen tak ada susah susah eh, nak jumpa macam tu dekat Malaysia ni hanya tiga kali saja berlaku ya yeah? di, uh, yeah? uh, di zaman Tun Hussein On ya di zaman Tun Hussein ya yeah? berlaku kemudian di zaman Pak Lah ya yeah? uh, berlaku uh, kemudian selepas itu berlaku di zaman Dato Seri Anwar Ibrahim ya yeah? uh, jadi antara uh, pemimpin yang berani untuk menguji diri dia dalam parlimen. Ini ada. Ya? Dan aa, peluang ini aa, dilepaskan begitu sahaja. Oleh Muhyiddin ya, dan juga Haji Hadi. Aa, jadi malanglah. Jangan salahkan orang lain. Salahkan diri kamu sendiri. Bahawa peluang yang diberikan untuk kamu membuktikan bahawa kamu layak menjadi Perdana Menteri itu tidak kamu ambil. Ya, walaupun terbuka luas. Ya. Aa, usahakan kamu nak bawa usul tak percaya. Usul percaya yang dibawa oleh Anwar Ibrahim itu pun kamu tak nak manfaatkan. Ya? Ha, jadi sebab itu kerajaan telah pun terbentuk dengan 2 per 3 majoriti. Ya? Awang kata apa dalil dia? Ya? 2 per 3 majoriti sebab tidak ada undi belah bagi. Ya? Ha, betul. Ya? Tak ada undi belah bagi. Tapi waktu bila speaker tanya siapa yang uh, bila dibacakan usul itu dah minta sokongan. Ya, suara yang paling pernah banyak ya, didengari adalah suara menyokong. Ya. Dan tidak ada satu suara pun yang tidak ada mengatakan tidak sokong. Ya. Ha, bermakna berdiam diri ya, Bila berdiam diri ini, tafsir. Ya, kita tafsir bahawa mungkin mereka bersokong, mungkin mereka tidak sokong. Ya. Cuma mereka tidak menzahirkan saja. Ha, kalau ikut orang tua-tua dulu, diam itu tandanya bersetuju. kan? Ha, tapi tak apalah tak bersetuju pun tak apa ya ini amalan demokrasi cumanya kamu tidak menggunakan ya tidak menggunakan amalan ini ya untuk menyatakan sokongan ataupun menyatakan tidak menyokong Aa, dia berbeza pada zaman kita dalam patah harapan dulu ya waktu kita jadi pembangkang bila kita tidak uh, tidak bersetuju kita nyatakan bukan saja melalui suara tetapi kita minta undi belah bagi ya walaupun ketika itu kita punya jumlah yang kita tahu kita akan kalah kita tahu. Ya, kita ada 80 mungkin, ada 90 saja ahli parlimen yang bersama dengan kita, ya. Tetapi tetap kita akan tuntut undi belah bagi. Ya. Ha, kalau ikut hukum akal, buat apa nak minta undi belah bagi? Dah tahu dah, kita ada 80 kekuatan. Ya, 80 atau 90 kekuatan saja. Buat apa nak minta undi belah bagi? Tapi masa kita dalam harapan, kita nak tunjuk kepada penyokong kita. Ya, bahawa kita menentang, ya, keras sesuatu isu itu dan kita nyatakan bukan saja memberi suara tapi kita nyatakan memberi undian belah bagi supaya kita nak tahu berapa jumlah sebenarnya ya yang uh, bersama dengan kita menentang sesuatu usul itu walaupun kita kalah sungguhannya kita telah pun melaksanakan amanah yang diberikan oleh penyokong-penyokong kita kepada kita yang penting bukan kamu menang atau kalah ya yang penting apakah amanah itu dilaksanakan ini yang gagal dilakukan oleh Muhyiddin dan juga Haji Hadi. Ya, mereka diberi mandat oleh penyokong mereka. Ya, mereka. Saya percaya yang menyokong PAS, yang menyokong Bersatu, semua nak kepada Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Sebab itu mereka memberikan undi kepada Muhyiddin dan juga Haji Hadi. Ya? Ha, jadi sebab dia poster boy bagi Perintah Nasional itu adalah Muhyiddin. Ya, siapa yang menyokong Perintah Nasional dalam perayaan lalu, sudah semestinya mereka nak Muhyiddin jadi Perdana Menteri dan mereka menanti-nanti dengan penuh debaran ya apabila parlimen dibuka supaya mereka mengharapkan Muhyiddin tidak menipu ya sebab penyokong mereka dengar sendiri apa yang Muhyiddin sebut kita ada cukup jumlah ya ramai bersama kita sepatutnya saya jadi perdana menteri ha dia cakap sendiri dan Haji Hadi pun ya ha, takkanlah lebay menipu Haji Hadi pun kita tengok ya selalu di di ditroll di sekarang ini ya cukup jumlah lebih daripada cukup. Ha, jadi para penyokong takkan nak kata Haji Hadi menipu. Ya mesti betul. Kalau dia kata cukup, mestilah cukup. Ya, takkanlah orang yang pernah bermimpi jumpa Nabi berkali-kali ini menipu. Ya, takkanlah sebelum sebelum Haji Hadi kata cukup jumlah, takkanlah Haji Hadi tidak solat hajat ke, Ha, tidak apa? solat istikharah ke, ya, sebelum dia memberikan ha, jawapan sudah pasti dia ada uh, solat istikharah dan dia yakin dengan jumlah itu ya tapi malangnya tidak dizahirkan ya tidak dizahirkan apabila peluang itu diberi kepada kamu ya yang dipertikaikan MOU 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 tidak melibatkan kamu ya ha tak ada pun kita nak minta lagi Hadi paksa dia sign MOU untuk sokong anu tak ada ya dah kamu kata kamu tak sokong nyatakanlah kamu tidak sokong ya Ha, itu kisah di parlimen lah Cuma saya nak bawa sekarang ini adalah Bagaimana selepas kita jadi kerajaan Bagaimana kita nak mempertahankan Kerajaan ada hari ini Ya, Bukan sahaja mempertahankan parti Tapi mempertahankan kerajaan yang Memerintah ya? Jadi setiap parti Harus memperkuatkan Jentera parti-parti uh, Jentera parti masing-masing Saya bercakap uh, da da Dalam soal parti keadilan uh, uh, Apabila saya melihat Sekarang ini agak slow ya di cabang-cabang dalam program-program mereka ya saya rasa harus diteruskan dan kita anggap jugalah ya buat kerja di cabang kita anggap seperti mana kita akan menghadapi raya juga ya dalam masa uh, terdekat apatah lagi kita akan menghadapi uh, penyeraya negeri ya bagi 6 negeri yang masih lagi belum uh, mengadakan raya iaitu negeri Selangor, uh, Pulau Pinang, uh, Negeri Sembilan, Kelantan, Terengganu dan juga Kedah Ya, enam negeri ini, ya tiga negeri uh, di bawah Perkataan Nasional, tiga negeri lagi di bawah uh, Kerajaan Perpaduan sekarang ni lah. Ya, kalau dulu kata uh, Perkataan Harapan. Uh, sekarang ini bila kita jadi Kerajaan Perpaduan kita anggap tiga negeri ini adalah milik uh, Kerajaan Perpaduan. Ya, uh, pastinya kita nak pertahankan. Ya. sekurang so, kurangnya tiga negeri ini dan kita juga perlu mendapatkan beberapa kursi di negeri Kelantan, Terengganu dan juga di Kedah. Ya? Ha, jadi untuk itu maka sudah pastilah ya, setiap parti perlu bekerja daripada sekarang. Ya? Ha, bagi pimpinan yang telah pun mendapat jawatan sebagai menteri, ya, sebagai pada menteri, timbalan pada menteri, menteri-menteri, timbalan menteri dan sebagainya, mereka mungkin tidak ada banyak masa untuk bersama dengan program-program parti ya di kawasan parlimen mereka, di kawasan cabang mereka. Ya. kerana mereka sekarang ni baru jadi menteri, jadi banyak tugas ya yang mereka perlu lakukan. Ya, mereka kena uh, memahami di setiap kementerian ya bidang-bidang tugas masing-masing dan melaksanakan arahan-arahan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri, ya, arahan-arahan yang dikeluarkan oleh kabinet ya untuk menangani kos sara hidup terutamanya. Ya, setiap menteri akan fokus kepada itu. Jadi mereka mungkin tidak banyak masa di cabang jadi bagi kita di cabang ni yang tidak memegang apa-apa jawatan penting ya uh, kita sebagai ahli politik ya mungkin pemegang jawatan di cabang ya? tak kisahlah ya? jawatan utama di cabang ataupun uh, jawatan kuasa ataupun ahli-ahli biasa di cabang ya uh, harus kita bergerak di cabang mulai sekarang ya uh, jangan kita rasa selesa apabila kita jadi kerajaan maka kita hanya nak menganga mulut aja nak jawatan uh, tak bolehlah ya Ha, bila dah jadi kerajaan Janganlah kita mengharapkan Ya ha, Imbuhan jawatan Dan sebagainya Ya Yang dapat jawatan Bersyukur Mereka mendapat jawatan itu ha, Sebagai satu amanah Yang Pada saya agak berat Sebab kamu mendapat jawatan itu Di bawah kerajaan Perpaduan Di mana Perdana Menteri Bekerja kuat Kita lihat sekarang ini Ya Dia satu Perdana Menteri Walaupun tak ada gaji ya, Tak ambil gaji Tapi dia telah menunjukkan kerja kuat dia Ya untuk benar-benar beliau uh, mengatasi masalah uh, kos sara hidup rakyat ini. Kalau pada menteri yang paling tinggi itu pun ya yeah, tidak cukup masa untuk um, melaksanakan tugas dia takkanlah kita di cabang ini ya yeah, yang banyak masa ya yeah, uh, sebab kita tidak tidak terikat dengan jawatan yang besar-besar ya sebagai ketua cabang ahli sepenuh masa dalam politik ya kita telah diberikan kepercayaan uh, mandat oleh ahli-ahli untuk menjadi ketua cabang ya timbalan ketua cabang naib ya ahli kuasa dan sebagainya yang telah diberi mandat oleh ahli-ahli parti di dalam pilihan pemilihan yang lalu maka kita harus menunaikan mandat ini ya uh, tidak ada lagi alasan untuk kita tidak membuat kerja ya kalau waktu kita jadi pemangkang dulu pun ya kita boleh melaksanakan program-program banyak program yang uh, kita usahakan ya yeah. melalui inisiatif kita ya yeah, untuk kita bergerak di cabang uh, kalau kita dah jadi kerajaan takkanlah ya yeah. kita tidak boleh nak hmm, menggandakan lagi usaha ini jadi saya bimbang kalau ahead, kalau kita di cabang ni tidur <g fossils> bila kita jadi kerajaan di pusat ya pimpinan di pusat buat kerja macam nak gila ya siang malam siang malam kita di cabang tidur ya yeah. Dulu asyik uh, menunggu ya, apakah habuan yang kita dapat, apakah jawatan yang kita dapat, ya, apakah projek-projek yang boleh mungkin kita uh, boleh dapat. Ya. Uh, jadi saya bimbang bila kita uh, berfikiran sedemikian maka parti kita ya, di cabang-cabang akan semakin lama uh, semakin tidak mendapat uh, sambutan. Ya. Sepatutnya bila kita jadi kerajaan kita menggunakan ya, pengaruh ini ya, sebagai parti memerintah kita menggunakan pengaruh ini untuk menambah jumlah ya keahlian kita dalam parti ya kalau tidak pun untuk mendapatkan sokongan ya walaupun mereka tidak masuk parti kita tetapi mereka menyokong ya kerajaan yang ada hari ini itu peranan kita ya dan uh, di peringkat cabang sudah sesetunya ada banyak program yang kita boleh atur ya, terutamanya dalam membantu masyarakat-masyarakat di kawasan masing-masing uh, ya bila kita kata kerajaan, mungkin memudahkan sedikit kerja kita ya kita boleh bantu rakyat-rakyat yang susah di kawasan kita ya. jangan tunggu nak jadi wakil rakyat saja baru kita nak jumpa orang susah uh, untuk menghadapi masalah-masalah yang dialami ya di kampung-kampung di feda-feda sebagainya kita harus ya bersama dengan masyarakat ya mengetahui apa masalah mereka dan kita gunakan pengaruh kita untuk kita menyampaikan uh, permasalahan rakyat ini kepada uh, kerajaan ya kepada pimpinan kita. Ha, jadi itu cara tapi kalau kita tak bergerak bagaimana pimpinan di atas sana nak tahu masalah yang berlaku ya di kawasan-kawasan kita. Apatah lagi kalau parti keadilan contohnya uh, di kawasan satu kawasan tu uh, tidak ada yang jadi wakil rakyat ya. Ha, jadi kita pun uh, tak ada saluran yang kita nak sampaikan ya. Ah ha, walaupun tak ada uh, parti kita yang menang di situ tetapi kita sebagai pemegang jawatan dalam parti kita adalah dianggap sebagai wakil lah ya? sebagai wakil parti di kawasan tersebut ya? Ha, gunakan ha, usaha dan inisiatif kita bagaimana kita nak menyelesaikan masalah rakyat di kawasan kita walaupun kita bukan wakil rakyat ya? walaupun kita tewas di dalam pemilihan ya? pilihan raya ya? tetapi kita kena ingat kita hanya gagal menjadi wakil rakyat Eh, kita mungkin tewas sebagai calon di situ. Tetapi kita masih lagi memegang jawatan dan kedudukan di dalam parti. Masih lagi ada amanah ya, dan tanggungjawab yang berada di atas bahu kita yang mesti kita pikul. Ha, ini sikap tanggungjawab inilah yang saya rasa perlu ya, diambil berat oleh pimpinan-pimpinan di cabang. Ya, sebab saya dapat dapat uh, dengar lah ya, rungutan-rungutan di cabang bahawa dah mulalah ada ketua cabang dah mula uh, tekan handbrake Ha? Ha. dah mula dah tak buat program masyarakat cabang pun dah tak nak buat dah ha? Ha. jadi ada kita lihat seolah-olah kita dah rasa selesa ya? sedangkan kita baru uh, Perdana Menteri baru dilantik dalam tempoh sebulan lebih saja pun jangan ha? ha. terlalu cepat selesa ya? kita selalu mengingatkan bahawa uh, mempertahankan kemenangan itu sebenarnya lebih sukar daripada mendapatkan kemenangan ya kerana mempertahankan kemenangan itu sudah tentunya orang akan sentiasa memantau kerajaan ini ya mereka akan mencari salah walaupun kecil salah dia ya walaupun nak cari salah besar tak ada ya setakat ini tak ada lagi pemimpin kita yang rasuah menyeleweng dan sebagainya tak jumpa mereka nak cari attack dari segi rasuah menyeleweng tak ada apa mereka nak jadikan modal untuk serang kita mereka carilah benda yang meh ya Anwar Ibrahim pakai slipper. Anwar Ibrahim pakai slipper kemudian dia tengok pula ya ah uh, Anwar Ibrahim ni celah ya Anwar Ibrahim tak pakai tai ah ya. uh, kemudian uh, ikuti kanun dia dengar ucapan-ucapan menteri-menteri uh, silap sikit ucapan sikit uh, dia troll ya uh, bukan isu rasuah pun ya ah uh, bukan isu rasuah pun bukan isu merompak duit rakyat pun bukan isu sakau duit rakyat pun tetapi isu-isu macam tu ya mereka jadikan modal mereka selak so, itulah isu yang membebankan rakyat ya oleh kerana Anwar Ibrahim itu pakai capal maka rakyat susah dan menderita ah ha, itu ha ya nah, cari isu rasuah tak ada ya nah, macam mana nak tuduh Anwar Ibrahim rasuah ya dia jadi Menteri pun tak nak ambil gaji Ya, hak dia itu hak dia kalau dia ambil gaji pun tidak ada masalah itu memang hak dia halal bagi dia untuk menerima gaji sebab dia bekerja ya bila dia kerja dia dapat upah ya dan dan gaji itu adalah upah dia dia boleh saja ambil itu hak dia Ya? Tapi kalau hak dia, dia tak nak ambil, mana mungkin dia mengambil hak orang lain. Ha, selalunya orang rasuah ni, dia tak cukup dengan apa yang dia ada. Sebab itu dia buat rasuah. Dia tak cukup dengan apa yang dia ada, maka itu dia ambil hak orang lain. Ya? Ha, tapi bagi Anwar Ibrahim, hak dia sendiri pun dia tak ambil. Mana mungkin dia nak ambil hak orang lain. Ya? Ha, jadi sebab itu mereka tidak ada modal nak serang pimpinan-pimpinan kita dalam isu rasuah dan penyelewengan. Ya, sebab itu mereka serang, ya, cari benda-benda yang mereka reka cipta ataupun cari isu-isu yang remeh-temeh yang tak ada kena mengena pun. Ya, dengan uh, kesusahan rakyat. Tak ada kena mengena pun, ya. Isu selipar, isu tak pakai tai. Ya, <tuhkan> tak ada kena mengena pun. Jadi isu rakyat itulah yang dia kutip. Ya, pembangkang yang ada hari ini memang tidak ada integriti, memang tidak ada nilai. Tak ada modal. Kita dengar ucapan kuda pemangkang dalam parlimen pun memang tidak ada apa yang patut kita nak catat dalam ucapan dia. Ya, sebagai kuda pemangkang. Tak ada poin. Ya, dia cerita pasal isu liwat Anwar Atau 97 dimainkan oleh media-media asing. Dia kata sedangkan media yang disebut tu ya, tak pernah kita dengar apa sebelum ini. Ya, bukannya media-media yang besar. Bukan media-media yang berpengaruh di dunia pun. Ya, Entah media mana tak tahu dia sebut. Ya, ah, itulah mengatakan pada Anwar dan Anwar perlu saman media ini. Eh, apa level standard Anwar nak saman media-media cucak -media -media mengkarung ni? Ya, media-media yang kita tak tahu pun. Ya, bukannya daripada Wall Street Journal ke, ya, Sarawak Report ke, CNN, Al Jazeera, BBC. Bukan, ini media apa entah bila kita Google kita tengok Allah. Media tu pun orang kat, kat negeri dia pun tak baca. Ya, Ha, sebab dalam dunia ni banyaklah sok khabar, banyaklah media. Tapi media yang tidak terkenal dan orang tempat situ pun ya, di, negeri mereka pun orang tak baca media dia. Ya. Apabila media tu menyiarkan tentang kes Anwar ini, ini yang dikutip oleh kutub pembangkang. Ya. Dan tak ada apa nak cari dah. Ya. Maka dia berceritalah. Ya. Ha, sebab itu saya katakan level Ketua pembangkang Hamzah apa nama tu? Hamzah Dolmat. <laughs> Hamzah Dolmat, Dolmat, Dolmat lah ya. Ha, itulah yang ada pun. Itulah kualiti yang ada pun. Ya. Ha, dalam Perikatan Nasional, dalam 73 ahli parlimen, ya. Selidik punya selidik, siasat punya siasat, cari punya cari, maka yang paling cerdik di kalangan 73 itu Hamzah Dolmat. ya, Sehingga ada Hamzah Dolmat lah ya. Ha, mudah saya nak sebut. Ha, itu yang paling cerdik. Ya. Ha, dan kita lihat mutu perbahasan dia ya, pada perlima baru ini. Ha, tak ada apa. Tak ada apa. Ha, sebab itu ha, bila diberikan peluang kepada Takiuddin Yudin kan, ha, Taki pun kita ingat bijak sangatlah. Kan? Nak cerita pasal MOU, cerita pasal uh, perambagaan. Ya. Ha, tetapi tak perlu Ana jawab. Ya. Tak perlu Ana jawab memadai Ana hantar Azalina lah. Ya. Untuk Takiuddin ni bagi Azalina je. Ya. Untuk menyengolahkan dia ya dan ternyata dia tak apa ya tak tak terjawablah ya dan tidak dapat membatalkan hujah-hujah yang dibawa oleh Azalina jadi kita menanti juga kalau-kalau Muhyiddin bangun ya untuk menyatakan ataupun untuk mempamerkan ya kualiti uh, sebagai seorang pengerusi Perikatan Nasional ya kita nak tengok juga kualiti Muhyiddin ya sebagai orang yang nak dicalonkan sebagai perdana menteri tu ya nak tengok juga kualiti dia rupa-rupanya tak ada ya Ha, Terkebil-kebil termenung-menung saja selama dua hari dalam parlimen. Dan Haji Hadi macam biasalah dia. Ha? ha satu hari dua hari tu dia datang lah. Lepas ni tahun depan sesi parlimen. Ya? Ha, sesi parlimen tahun depan. Kita tahulah. Ya? Ha, kita boleh tengok lah sama ada Haji Hadi ha, sihat atau tidak seperti sebelum ini. Ya, ha, dan kita tahu dalam tempoh menentukan siapa pada menteri nampaknya Haji Hadi memang sihat ya, segar bugar dia siang malam dia berada di rumah Muhyiddin ya. Ah rajin dia. Semua ah. sekali so, dia tak ponteng, Ya, penyumpaan ke hotel sana, penyumpaan dengan orang ini, penyumpaan rumah Muhyiddin, pergi istana, oh, sihat dia. Ya. Ah waktu dia nak mengusahakan jawatan ni, ya, nak bentuk kerajaan, ya. Ah, tapi ah, pengalaman kita bila dah jadi kerajaan nanti, ya, bila dah terbentuknya kerajaan, apatah lagi dia jadi pembangkang, maka kita akan lihat ya uh, siapakah sebenarnya Haji Hadi Awang ini ya. ha uh, insyaallah kita akan lihatlah nanti ya kita boleh catat beberapa hari dia datang sepanjang parlimen ya mudah-mudahan uh, dia insaf ya uh, mudah-mudahan dia insaf tidaklah berperangai seperti dahulu ya ponteng dan mengambil duit uh, mengambil duit tanpa bekerja ya berkhidmat ya kamu diberikan mandat oleh rakyat di Marang ya Ha, di marang sebagai wakil rakyat ya sebagai ahli parlimen untuk membawa suara rakyat dalam parlimen itu mandat rakyat yang diberi kepada kamu tapi kalau kamu tak datang parlimen bermakna kamu mengkhianatilah ya mandat rakyat ya jadi kalau ahli parlimen pun sendiri tak nak bawa suara rakyat di di parlimen ya ha, lain kali lebih baiklah dia tidak perlu bertanding ya ha, kerana ini akan menyusahkan rakyat dan banyak masalah di Marang itu tak dapat disalurkan kerana ahli parlimennya ponteng ha, jadi kita harap dia berubah ya berubah kerana dalam Islam ni apabila amanah itu diberi kepada kamu ya maka kamu hendaklah pikul amanah itu dengan sebaik-baiknya Ya, apabila kamu dibayar gaji oleh rakyat sebagai ahli parlimen, maka wajar kamu memberikan perkhidmatan itu kepada rakyat. Jangan makan gaji buta. Ya, ha, jangan makan gaji buta. Ia sebagai uh, dikatakan ulama, sepatutnya beliau lebih faham. Ya, bagaimana orang yang makan gaji tetapi tidak melaksanakan tugas. Ya, bagaimana dengan gaji yang dia makan? Ya, ha, yang ini ajar ni sepatutnya tahu. Dia lebih tahu daripada kita sepatutnya, ya. Dan kita memantau lah, ya. Alasan yang diberi selama ini nampak alasan yang begitu bodoh sekali, ya. Bila orang tanya kenapa tidak datang parlimen, tidak hadir parlimen, dia boleh jawab parlimen itu bukan sekolah, ya. Apa ni jawapan, ya. Parlimen itu bukan sekolah. Kalau dah bukan sekolah, kenapa kamu bertanding dalam pelan raya, ya. Kenapa kamu bertanding dalam pelan raya, ya. Kita di sekolah sendiri pun, <coughs> di sekolah sendiri pun kalau kita nak lantik ketua darjah ataupun ketua pengawas ya, sudah tentunya ketua darjah atau pengawas itu orang yang mempunyai kelebihan berbanding daripada orang lain ya. tidak ponteng sekolah tidak ponteng kelas rajin cerdik sikit daripada orang lain ya. ada keterampilan boleh bercakap ya. itu akan dilantik sebagai ketua darjah ataupun pengawas ya. ketua pengawas di sekolah ha. kalau nak bandingkan paling banding dengan sekolah itu pun jadi dah gagal ya apa ha, apatah lagi parlimen. Ha, satu institusi yang paling besar ha, dalam pentadbiran negara ini. Kalau itu pun kamu gagal nak hadir, ya, nak bincangkan masalah rakyat, masalah negara, apa lagi nak diharapkan untuk kamu ya, berkata tentang masalah di Parlimen Marang. Ha? ha sebab itulah pentingnya ya, ahli Parlimen itu Uh, jangan kamu hanya nak menunggu jadi kerajaan, kamu nak dilantik jadi menteri, nak dilantik jadi duta. Ya? Nah, bila dah dilantik, tak buat kerja juga. Ya? Nah, sekarang ni dia meroyan, merapu, keluar hukum, dalil macam-macam. Ya? Sampai peringkat benda yang tidak betul. Ya? Pada pandangan Islam pun, ya? kamu cakap, ya, seolah-olah inilah cara Islam. Ah, ya? Bila kamu bersatu dengan UMNO, itulah cara penyatuan Islam. Ya, kemudian bila bermusuh dengan UMNO, bekawan pula dengan orang lain itulah penyatuan Islam semua yang berkawan dengan kamu dengan parti kamu itu benda parti Islam ya tak berkawan dengan kamu oh itu bukan ya cara Islam ini tak betullah ya jadi bagi ahli PAS fikirlah ya semasa-masanya ya kalaulah dia ni kita lihat tak mampu ya? bukan bukan tak mampu sebagai presiden PAS bahkan tidak mampu menjadi ahli parlimen ya beranilah para pendukung membuat keputusan Kena tolak lah, ya. Dalam PAS bukan semuanya orang seperti Haji Hadi, ya. Saya percaya dalam PAS ada orang yang betul-betul ikhlas, ya. Nak memperjuangkan dasar parti, ada yang betul-betul ikhlas nak memperjuangkan uh, masalah rakyat Jadi orang ini harus diangkut, uh, diangkat untuk menjadi pemimpin parti, ya. Bagi parti keadilan uh, sekali lagi saya nak uh, nasihatkan supaya uh, kita berikan ruang dan masa yang cukupnya kepada menteri-menteri kita yang melaksanakan tugas dan kita doakan yang terbaik untuk mereka ya uh, supaya mereka dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik ya dan sejajar dengan apa yang uh, nak dibawa oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ya uh, jangan ingat bila kamu lah jadi menteri kamu akan menjadi menteri untuk sepenggal ya uh, maka kamu boleh buat sesuka hati ya, uh, malas nak bekerja, ya, malas nak berfikir, ya, malas nak bertanya dan tak mendengar pendapat orang, ya, yang kamu ingat kamu akan kekal sebagai menteri untuk sepenggal. Saya percaya Dato' Seri Ibrahim akan menilai setiap menteri, ya, dan kalau mereka yang tidak perform, ya, kalau mereka selalu mengeluarkan kenyataan yang mengalut, kenyataan yang yang yang, yang seperti seolah uh, kenyataan-kenyataan yang tak sepatutnya dikeluarkan oleh seorang menteri maka saya yakin eh, Abraham, bila -bila sahaja, ya Datuk Sunan Ibrahim bila-bila masa saja ia akan membuat rombakan kabinet dan akan menent, akan menggantikan menteri-menteri yang tidak perform ini ya kepada ramai lagi ahli parlimen yang lain yang saya tahu ya yang di luar sana ya yang tidak berpeluang menjadi menteri ramai lagi ya yang boleh kita harapkan uh, untuk menjadi uh, menteri jadi bagi kamu cari lantik jadi menteri gunakan peluang ini, tunjukkan bahawa kamu sebenarnya memang layak untuk pegang jawatan tersebut ya, ha, bagi kita di luar ni, kita tidak mempertikaikan siapa yang kamu lantik, siapa timbalannya ya? siapa setiausaha politik, siapa pegawai dan sebagainya, ya, itu bagi mereka, itulah amanah yang diberikan, yang dilantik sebagai setiausaha politik kita ucapkan tanya, dan kita harap mereka dapat membantu menteri ya, memberikan pandangan ya, ha, mendengar ha, keluhan di akar umbi Teguran-teguran ya, yang dibuat di akad umbi itu Sampaikan kepada menteri Supaya boleh membantu menteri memperbaiki ya, uh, Diri masing-masing untuk memberikan perkhidmatan yang lebih baik ya. Kerana uh, seorang pemimpin yang baik itu adalah pemimpin yang boleh mendengar ya, uh, Nasihat dan juga pandangan dan juga Teguran. Jadi bagi kita di bawah ini, kita juga hendaklah betul dalam cara kita menegur, dalam kita memberikan pandangan dan juga tengguran. Ya, Sebab kalau kita uh, mengecam, ya? uh, kita pun tahu tak semua orang yang boleh uh, perform dalam masa yang singkat. Maka kita mengecam habis-habisan. Ya? Seperti mana kita nak mengecam musuh kita? Uh, saya rasa itu tidak adil lah. Ya? Berilah pandangan yang sebaiknya. Uh, pandangan yang, uh, saya rasa pandangan yang um, yang mungkin boleh dipertimbangkan oleh menteri ya. dan setiap pandangan itu tak semestinya ya. kita nak dia ikut ya, apa yang kita uh, yang kita sampaikan ya. kalau kita ada 10 idea ataupun 10 pandangan ya, sungguhannya 3-4 idea yang dia terima pun dah cukup baik ya. Uh, kalau 10 pandangan kita bagi kita nak menteri mesti ikut 10 pandangan kita mana boleh tak mustahil lah dan tak adil lah Ya, kerana kita ada pandangan, mungkin orang lain juga ada pandangan. Ya, pendekatan kita mungkin tak silap sama, ya, berbeza dengan pendekatan daripada orang lain ataupun pendekatan daripada menteri itu, ya. Ha, jadi yang pentingnya prinsip asas itu. Ha, itu saya nak pesan kepada menteri-menteri ha, lah, ya. Yang pentingnya asas atau prinsip, ya, iaitu tidak ada berlaku rasuah, tidak ada uh, salah guna kuasa, tidak ada penyalahgunaan. Ini jangan kompromi ya ini jangan kompromi pertahankan ini dan inilah prinsip asas yang dibawa oleh datuk seri Ibrahim bab-bab lain ya teknikal bab pengurusan pentadbiran ya sudah tentunya ada banyak pendekatan sudah so, tentunya uh, uh, ada perbezaan ya uh, pandangan menteri timbalannya ataupun pandangan orang dia lain mungkin berbeza kadang-kadang menteri itu punya per, uh, pendekatan tak sama ya seperti mana yang dikendaki ya oleh perdana menteri Ha, jadi memang memang akan berlaku lah ya, perbezaan itu tidak ada masalah dari pengurusan pentadbiran itu boleh dibaiki ya. asalkan mahu mendengar ya. mahu mendengar mahu menerima kritikan dengan uh, positif ya. jangan kita nak menteri saja dengar cakap kita ya. jangan kita nak menteri saja berhemah dengar pandangan kita kita yang memberi pandangan dan kritikan juga perlu berhemah ya. barulah adil ya. kita berikan pandangan dengan ikhlas dengan jujur dan tidak ada kepentingan untuk diri kita, ya kita bagi pandangan untuk kebaikan semua kita mengharapkan uh, teguran kita ini didengar. Uh, jadi uh, kesimpulannya saya nak bagi tahu bahawa kerajaan yang terbentuk ini bukanlah sebuah kerajaan yang kita uh, jamin ya untuk bertahan selama uh, sepenggal apatah lagi ini adalah kerajaan di bawah kerajaan perpaduan. Sudah pastinya uh, banyak lagi ya ranjau-ranjau ya dugaan-dugaan yang berada di harapan kita ya uh, terserahlah kepada uh, kepimpinan parti ya pucuk pimpinan bagaimana nak mengatasi ya uh, dugaan-dugaan ini menghadapinya dan tanpa kita di bawah ini tanpa bantuan dan dukungan sokongan kita di bawah ini ya mustahil pimpinan akan dapat uh, mengatasi ataupun dapat uh, menangani ya setiap permasalahan itu jadi kita penting kita di bawah ini penting ya untuk membantu kerajaan ini Supaya ia kekal paling kurang ya uh, sepenggal supaya kita boleh tunjuk kepada rakyat bahawa sebenarnya ada kerajaan yang betul-betul ya uh, ikhlas untuk membantu rakyat ya ada pemimpin Melayu Islam yang sebenarnya ya ad, uh, yang sebenarnya boleh uh, mentadbir negara ini tanpa melakukan rasuah ya negara ini boleh uh, dimajukan uh, boleh dibangunkan ekonomi negara ini boleh dikembangkan dipertingkatkan tanpa melakukan amalan rasuah ya ada orang percaya bahawa sesebuah negara itu kalau nak maju mesti ada ya? projek-projek komision-komision, bau rancak dia kata ya pembangunan ekonomi yang rancak bila banyak projek bila banyak projek banyak komision, banyak amalan rasuah ya ha, ada, ada yang percaya macam tu ha, tapi bagi kita kita nak buktikan bahawa kerajaan perpaduan ini boleh maju, ya, ekonomi yang boleh maju, Prabowo yang boleh datang, ya. Rakyat dalam negara pun tidak uh, dalam keadaan uh, kesimpitan ya. Boleh saja mentadbir negara ini tanpa kita melakukan uh, rasuah, ya. Uh, sebab rasuah bukan uh, satu faktor, ya, untuk kemajuan negara, bahkan rasuahlah salah satu faktor, ya, untuk menjatuhkan negara dan juga tamadun dalam dunia ini ya uh, jadi kita jangan peduli ya apa yang pembangkang ada sebut dengan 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 kerajaan yang ada hari ni ya kalau kita dengar apa pun serangan mereka sekarang ini di media sosial ke dalam ucapan mereka ke ya tak ada satu pun mereka bercerita tentang uh, apa ni perbuatan rasuah pimpinan-pimpinan kita tak ada ya sebab mereka tak jumpa ya mereka hanya cerita benda yang uh, remeh-temeh ya uh, benda yang remeh-temeh mereka jadikan modal ya jadi kita bagi tahu dengan pimpinan mereka teruskan ya kerja-kerja uh, mereka dan bagi menghadapi apa-apa ini ya uh, apa ni kemuncuk-kemuncuk di jalanan ini bagi kami di bawah sajalah ya untuk settle uh, contohnya macam saya sebut dulu uh, bila Mahdi dah mula uh, menyerang ya, uh, Dato' Ibrahim maka baguslah Dato' Sudan Ibrahim tidak menjawabnya tidak melayannya serahkan kepada kami di bawah ini ya. kami yang tak ada kerja ni ya, bagi kami je lah nak layan Mahdi Muhammad ni dan juga melayan Haji Hadi melayan Muhyiddin serah pada kita orang lah ya. sebab mereka aa, membuat fitnah dan sebagainya propaganda dan sebagainya ya Ya, yang bagi kita cukup untuk kita sajalah hadapi ya tak perlulah uh, membebankan ataupun membuang masa kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk berdepan dengan uh, cicak-cicak mengkarung seperti itu ya okey uh, cukup sampai di sini uh, terima kasih banyak kepada anda yang uh, memberikan uh, sokongan dokongan kepada saya selama ini ya uh, jadi sama-samalah ya kita berkongsi pandangan ya dan samalah kita buat kerja untuk berkuatkan uh, kajian perpaduan ini, ya, mudah-mudahan ianya mendapat uh, keberkatan daripada Allah SWT dan kita mendoakan agar Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kepimpinan kita, ya, pemimpin pemimpin kita, menteri-menteri kita, ya, untuk mereka melaksanakan tugas dengan baik dan juga berkesan ya, haa uh, okey jumpa lagi, uh, insyaAllah jumpa lagi, uh, dan uh, Terima kasih sekali lagi kepada anda yang telah pun share, komen ya, di, di channel YouTube saya. Dan saya juga ada buka akaun baru-baru ni, akaun TikTok. Sebelum ni saya tak aktif sangat di TikTok. Ya. Ada buka akaun baru elah eh kita saya tak aktif sangat ya baru ada sampai 2000 followers kemudian kena sekat saya pun tak tahu kenapa kena sekat ya <laughs> pelik juga ni kan masa jadi masa jadi pemangkang dulu eh okey ya eh, akaun saya bila jadi kerajaan akaun saya kena sekat buka akaun baru pula ya ha, sekarang ni saya guna akaun barulah ya ha, buka akaun baru insyaallah ya walaupun tidak aktif macam mana pun Uh, kita boleh lah ya boleh YouTube Facebook ya saya juga ada blog saya sendiri dan uh, TikTok ya banyak kita boleh share lah dengan saudara sekian wabillahi taufik wabidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh